أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور انفسنا ومن سيئات اعمالنا من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له اشهد ان لا اله الا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم اللهم علمنا ما ينفعنا وانفعنا بما علمتنا وزدنا علما اللهم أتي أنفسنا تقواها وزكها أنت خير من زكاها أنت وليها ومولاها Rabbi yasir wa la tu'asir Rabbi tammi bil khair amma ba'du Kita sambut ada surah Ar-Rum Ayat yang ke Sepuluh Sebelum kita sambung Cuba kita tengok beberapa pengajaran Daripada Ayat 8 dan 9. Ayat 8 Yang maksudnya A'udzubillah bin syaitan rajim Awalam yatafakkaru fi anfusihim Ma khalaqallahu samawati wal ar Wa ma bayinahuma illa bilhaq Wa ajalim musamma Wa inna kasiran minal nasi bilikai rabbihim lakafirun Tidakkah mereka berfikir Tentang diri mereka ataupun menggunakan akal fikiran mereka untuk memikirkan bahawa Allah tidak mencipta langit bumi dan apa sahaja di antara keduanya melainkan dengan kebenaran iaitu tidak sia-sia ada hikmahnya dan juga berdasarkan tempoh yang telah ditetapkan sampai satu masa dia akan dihancurkan tapi kebanyakan manusia kufur dalam pertemuan dengan Tuhan-Nya. Okey, pengajaran yang pertama Allah mencela Allah mencela sesiapa yang tidak berfikir tentang ciptaan Allah. Allah mencela sesiapa yang tidak berfikir tentang ciptaan Allah sehingga mereka tidak kenal Allah. Yang kedua, Allah menggalakkan manusia supaya sentiasa berfikir tentang ciptaan Allah sehingga betul-betul kenal Allah dan mentaatinya yang ketiga kepentingan kepentingan berfikir yang merupakan salah satu saluran utama untuk kenal Allah kepentingan berfikir tentang ciptaan Allah yang merupakan saluran utama untuk kenal Allah dan cinta kepadanya Yang keempat Walaupun Allah Tidak nampak Walaupun Allah tidak nampak Tetapi Tanda-tanda Kewujudan Allah Dan kebesarannya terlalu banyak dan ada di mana-mana <coughs> yang ke lima tidak ada satu pun yang yang dicipta oleh Allah sia-sia ataupun main-main walaupun sekecil semut melainkan ia semuanya adalah sebagai bukti kebesaran Allah yang ke-7 yang ke-6 tidak patut bagi orang yang beriman membuang masa sia-sia walaupun satu saat kerana semua nikmat yang diberi oleh Allah akan disoal dan dihisap walaupun sebesar zarah Ada satu ayat dalam surah Lazim Allah uh, memerintahkan kepada nabi apabila selesai satu kerja satu amalan maka berpenatlah buat amalan yang seterusnya Allah bukan kata selesai satu kerja buat satu kerja sahaja tapi selesai satu kerja buat kerja lain sampai penat biasa kita bila dah selesai satu kerja berehat kan tapi Allah kata apa selesai satu kerja buat kerja yang lain yang seterusnya sampai penat menunjukkan hidup ni tidak ada rehat uh, ayat apa dan surah apa tu uh, ayatnya Cuba baca ayat tu. Fa iza farawta <tip> Fa iza farawta apabila engkau wahai Muhammad selesai satu kerja fansab. Apa makna fansab? Fansab daripada nasabun penat. Buatlah kerja lain sampai penat. Dan Nabi pun bila turun wahyu Ya Ya'yuhul Muzammil Nabi dalam ketakutan, Aisyah pun pujuk uh, sorry, Khadijah radhiyallahu anha pujuk Nabi, berehatlah kamu sebab kamu adalah orang yang baik dan jangan takut. Nabi kata telah berlalu waktu rehat. Waktu rehat telah berakhir. Sebaliknya sekarang bermulalah waktu penat, waktu sukar sebab kerja Nabi kerja mengubah hati manusia, membentuk akhlak manusia. Dan kita kalau kita tengok secara Nabi Tidak ada waktu Nabi dibuang Sia-sia Ok Kemudian Yang keberapa? Uh, ciptaan Allah Ciptaan Allah Walaupun sebesar langit dan bumi tapi ia ada had yang telah ditetapkan sampai satu masa Allah akan hancurkan semuanya kerana kehidupan dunia hanyalah sebagai ujian Yang, keberapa? Yang ke berapa? Yang ke-8. Walaupun terlalu banyak bukti-bukti kebesaran Allah. Tapi akhirnya kebanyakan manusia kufur kepada Allah. Sebabnya ialah Apa sebab? Hmm? Bukti kebesaran Allah terlalu banyak Dan depan mata dia pagi, petang, siang, malam Tapi masih tak kena Allah, masih kufur Apa sebab? Tidak berfikir Menunjukkan amalan berfikir itu adalah satu Satu ibadat yang penting bagi orang beriman. ayat yang ke-9. Ayat yang ke-9, pengajaran ayat ke-9. Cuba tengok maksud dia, Allah mencela kenapa mereka tidak berjalan di atas muka bumi? Lalu mereka berfikir, memerhati bagaimana umat-umat dahulu dibinasakan oleh Allah. Sedangkan mereka dahulu jauh lebih kuat lebih hebat daripada orang musyrikin Mekah. Dan Allah telah mengutuskan para rasul kepada mereka tapi akhirnya mereka kufur. Dan Allah tidak menzalim mereka melainkan mereka sendiri menzalimi diri sendiri. Okey, pengajaran dia Pertama Allah mencela Allah mencela mereka yang orang yang lupa untuk berjalan dan memikirkan kebesaran Allah Jadi tak berjalan ni sebenarnya pun tak bagus Duduk kat kampung je Dan kalau berjalan saja Tak berfikir pun Tercela Yang terpuji pada Berjalan dan Berfikir pun Bukan sebarang berfikir Berfikir tentang Sebab itulah Allah mencela Khususnya orang Mekah Orang Mekah lalu tak tempat-tempat kaum yang diazab seperti Madain yang soleh kan tempat kaum Nabi Lut orang Mekah pergi tu ke Syam ke Yaman dan mereka nampak tapi kenapa mereka tak beriman ha, yang tu yang Allah celah dah pergi dah berjalan dan nampak tapi tak beriman jadi kalau siapa yang berjalan tempat-tempat macam tu tapi masih tak beriman juga dia ada persamaan dengan orang musyriki Mekah Berjalan tapi tak berfikir. Okey. Jadi kalau nak berjalan pertama sekali syarat pertama apa dia? Apa syarat pertama kalau nak berjalan nak melancong? Apa dia? Tak. Apa dia? Ha, secara pertama ialah buat al-Quran. <tuh> kalau dia tak faham cerita umat dahulu dibinasakan di dalam al-Quran, macam mana dia nak pergi tempat tu dan menangis? Macam mana tak mungkin? Ha, dia kena ada ilmu, kena ada maklumat dan baca Quran bila dia faham dia menangis, pergi sana insya-Allah dia menangis. Tapi kalau kat sini, kat Malaysia baca Quran 20 tahun tak menangis, lepas tu pergi tempat madin salat lagi tak menangis dan sebagai peringatan kepada pakej pelancongan jangan bawa jangan bawa orang melancong di tempat yang Allah azab kecuali pastikan peserta-peserta itu bila pergi dah faham dah tahu bagaimana Allah binasakan umat tu dan pastikan mereka bila sampai kat sana menangis. Kalau tak menangis, cancel pelancungan tu. Sebab apa? Sebab haram. Haram. Nabi kata kalau tak boleh menangis jangan masuk. Makna larangan tu menunjukkan haram. Okey. Itu yang pertama. Yang kedua Allah menggalakkan hambanya berjalan dengan tujuan untuk memikirkan kebesaran Allah dan bagaimana umat-umat dahulu dibinasakan oleh Allah Macam kisah Al-Fil kan Surah Al-Fil uh, Ada tak perintah Allah dalam surah Al-Fil Alam tara kaifa fa'ala rabbuka Bi ashabil fil Ada tak perintah Allah kepada kita uh, Apa perintahnya Alam tara Tidakkah engkau uh, Memerhati Memikir Memikirkan apa sekarang tempat tentera Abraha yang dibinasakan di mana? Hmm? Dekat antara Mina dengan Muzalifah kan? Tapi tempat tu ada tak kesan-kesan dia? Tak ada Jadi kalau tak ada Apa fakta kita pergi tengok sebab kesan memang tak ada Jadi yang Allah suruh apa dia dalam surah Al-Fil? Apa yang Allah suruh dalam surah Al-Fil? Apa dia? Perhatikan, Perhatikan apa? Bagaimana. Ha. Apa kita alam tara kaifa? Tidakkah kamu berfikir kaifa? Apa makna kaifa? Bagaimana. Bagaimana Allah binasakan tentera? Jadi kalau pergi tapi tak faham surah Al-Fil, tak ada faedah, tak sampai tujuan perintah Allah. Allah bukan suruh pergi tengok tempat Sebab kalau pergi tengok tempat pun Dah tak ada kesan Yang Allah suruh apa Fikir bagaimana Allah boleh binasakan tentera bergajah Yang ramai, yang kuat Macam mana Allah binasakan? Dengan tentera yang ramai Kemudian gajah pula yang besar Hanya Allah hancurkan dengan Burung yang kecil dan Batu yang kecil Kita kita terfikir tak Kita kalau baling batu kat gajah Apa jadi dengan gajah tu Ini bukan burung kita kita. Apa jadi ha? Buah masa kan Buah masa buat penat je Tak tak terkesan langsung Ini kita ni Walaupun kita ambil batu yang besar kan Tapi burung Logiknya Burung lagi lagi kecil dan balingannya lagi tak jauh, lagi tak berkesan kan. Tapi macam mana bila burung baling tu, apa jadi pada gajah? Hmm? Pajak alaum ke asfin? Ha, tengok Allah kata, Allah jadikan uh, tentera bergajah seperti daun. Bukan daun dia makan ulat. Eh daun dimakan ulat ni ada ada rupa lagi tak? Ada tak? Kadang-kadang kita makan ulam. Daun tu ada ulat kan. Tapi nampak tak rupa daun tu? Jadi maksud dia bukan daun dimakan ulat. Sebab kalau daun dimakan ulat okey lagi. Bahkan kita pun boleh makan lagi. Maksudnya ialah daun-daun yang dimakan stop. Jangan tambah dimakan ulat. Ha, contoh daun sayur Sawi ke Sebelum kita makan nampak tak rupa sawi tu Ok Bila kita makan keluar Keluar tu nampak tak rupa sawi ha, Macam tu lah tentera bergajah, Bukan dimakan ulat Faham tak Kalau dimakan ulat nampak lagi rupa dia Allah nak bagi tahu tentera bergajah tu hancur macam tak ada nampak langsung rupa asal dia. Hanya dengan apa tu? batu kecil je kemudian yang tukang baling pula burung jadi Allah suruh kita berfikir macam mana batu kecil burung kecil boleh hancurkan gajah macam tak ada rupa langsung pasti ada kuasa besar di sebalik burung ha. tapi kita fikir tak sampai situ kita fikir sebab daun dimakan ulat tak rasa pun oh, macam okey je Sebab kita pun makan lagi ular Yang dimakan ular Sebab itulah kadang-kadang kita terjemah apa? Burung Burung apa tu? Tayaran ababil Kita terjemah apa? Tayaran ababil Burung? Apa mana burung ababil? Tengok Allah beritahu Ababil tu Bukan makna nama burung Kita yang salah faham Ababil ya dalam bahasa Arab Ialah makna dia berbondong-bondong Bukan nama burung Mana ada Cuba tanya kedai burung Ada tak jenis burung Ababil Mana ada tak ada Ababil bukan nama burung Dia berbondong-bondong Kenapa? Ha, kenapa Allah guna perkataan berbondong-bondong? Kenapa Allah guna perkataan banyak tu? Ha, sebab binatang ni binatang ni ada perasaan tak? Binatang ada perasaan tak? Ada. Kadang-kadang tikus lari tak daripada kucing. Ha ada lah perasaan tu. Jadi bila binatang kecil tengok binatang besar dia rasa takut. Bila takut dia lari. Begitu juga burung. Burung bila tengok gajah besar, kalau dua tiga ekor dia lari. Dia takkan lontar, dia takut. Maka Allah nak timbulkan rasa berani dan kuat kepada burung Allah hantar ababil berbondong-bondong. Bukan nama burung. Benda-benda macam tu kalau kita berfikir baru kita rasa ya Allah hebatnya engkau. Engkau nak binasakan tentera bergajah tu, engkau tak perlu ambil burung helang. Tak perlu ambil batu bukit tapi burung kecil dan batu pun kecil. Tapi bila kena, hancur. Okey. Yang ke berapa? Yang ketiga. Sesiapa yang kufur kepada Allah, maka akibatnya akan celaka dan binasa. Sesiapa yang kufur kepada Allah, akibatnya akan celaka dan binasa kalau tidak di dunia di akhirat yang keempat manusia kuat macam mana sekalipun manusia kuat macam mana sekalipun ia tetap lemah bila dibanding dengan kekuatan Allah Tengok Allah binasakan Allah matikan orang Aceh kan Masa tsunami kan Berapa ribu mati Hampir 300 ribu Dan Allah binasakan tu Berapa hari tak sampai satu hari dan Allah binasakan dalam tak sampai satu hari dengan apa dengan air yang lembut sahaja jadi benda-benda macam tu bagi orang beriman kena berfikir dan bila berfikir dia semakin rasa kebesaran Allah semakin cinta kepada Allah okey yang ke enam kelima Sumber utama sumber utama untuk kita kenal Allah dan beriman kepadanya adalah al-Quran. Sebab itulah bila nak kenal Allah melalui al-Quran dan bila melalui Al-Quran dia perlu dia ada tak masa-masa tertentu contohnya nak kena Allah kena belajar sampai 6 tahun macam sekolah rendah ada lepas tu kalau tak faham lagi tambah lagi 5 tahun macam sekolah menengah tak faham lagi tambah lagi 4 tahun macam universiti ada tak ada sebab itulah kadang-kadang dengan satu ayat manusia boleh beriman tengok tukang saya Fir'aun berapa ayat yang menyebabkan tukang saya terus rasa kebesaran Allah dan terus hilang takut pada Firaun. Berapa ayat? Satu je. Sempat tak tukang saya Firaun tu masuk universiti Islam antarabangsa? <tuh> tak. <tuh> tak sampai setengah jam tengok satu ayat ahli syurga. Betul? Ya Allah, sebenarnya sebab tu kita pernah dengar tak ada dalam hadis sahih ada seorang sahabat dia masuk syurga tapi tak pernah solat ha? Dia tak pernah solat Tapi masuk syurga Ada orang solat masuk neraka Siapa ni? Itu yang masuk neraka Yang masuk syurga Nama dia Ustairim Bin Abdi Ashhal Dia menentang Nabi menentang Islam masa berlaku peperangan uhud dia datang dan nabi cakap pasal Islam terus dia beriman bila terus beriman dia ambil pedang terus pergi berperang mati syahid alih surga tak sempat solat sebenarnya nak jadi orang beriman tak perlu masuk sekolah tak perlu masuk universiti kadang-kadang setengah jam jadi ahli surga tapi kadang-kadang belajar sampai universiti 20 tahun masih tak kenal Allah Okey. Yang ke berapa? Yang ke enam, Allah tidak akan meninggalkan hambanya dalam keadaan jahil, melainkan pasti diutuskan Rasul. Yang ke Allah tidak pernah menzalimi hambanya Melainkan hambanya sendiri yang Zalim kepada diri sendiri Macam dalam surah Al-Kahfi kan Yang kisah dua dua lelaki Seorang Allah bagi dua kebun Seorang lagi tak ada apa-apa tapi yang tak ada apa-apa itulah beriman yang ada dua kebun yang besar itulah yang tengok Allah kata apa wa dakhala wa huwa li yang ada dua kebun tu masuk kebun dia dalam keadaan dia zalim pada apa kezaliman dia dia masuk kebun dia bukan kebun orang apa kezaliman dia ha? Ha, zalimnya ialah dia rasa kebun tu hasil diri sendiri dia ambil hak Tuhan yang bagi kebun tu Allah tapi dia rasa itu kelebihan dia itu zalim Okay, habis ya eh? Kita masuk ayat baru. Ayat 10. Allahu Akbar. Min syaitan rajim. akibat al-ladzina asau al-su'a an kazzabu bi ayatillah bi maksudnya kemudian kana adalah akibat akibat apa makna Akibatlah dia jadi Melayu Kesudahan Kesudahan orang-orang yang asa'u Asa'u ialah orang yang Daripada perkataan su' Su' tu jahat Kalau asa'u buat jahat Jadi kesudahan orang yang melakukan kejahatan Adalah su'a Asa'u orang buat jahat Su'a Kejahatan Apa maksud apa maksud su'a? Ah? Ya, yeah, sebenarnya su'a ah tu bukan kejahatan, tapi lebih tepat ialah uh, apa ni balasan yang paling buruk. Dipanggil dalam bahasa Arab dipanggil isin tafdil. Macam ni, kalau Hasan baik, kalau paling baik? Ahsan. Tapi kalau Husna? Apa beza ahsan dengan Husna? Oh kalau ahsan paling baik hosna apa beza dua tu cuba buka surah yunus ayat 126 Ada Ini ha, berlawanan dengan ayat tadi Ayat tadi Siapa yang buat kejahatan Balasannya Su'a ah, Iaitu balasan paling buruk Surah Yunus pula Allah kata apa Siapa yang Buat kebaikan Balasannya Dia terjemah apa Paling baik ke apa ha, Terbaik Tapi bukan Ahsan Tapi Husna kan Jadi perbezaan Ahsan dengan Husna Sebenarnya maknanya sama. Asam makna dia terbaik ataupun paling baik, husna pun makna dia terbaik. Perbuatan daripada Ya? Yeah? Perbuatan daripada pembuatan. Bukan. Dia bahasa Arab ni ada muzakar dan muannas. Yeah. Kan? Bahasa Melayu tak ada kan? Kalau cantik, perempuan cantik bahasa Melayu apa dia? Cantik. Uh, kalau lelaki paling cantik Tak apalah Rumah paling cantik Paling cantik lah Tapi kalau perkataan tu perempuan Fatimah paling cantik Apa dia maksud paling cantik bagi perempuan Sama kan, paling cantik juga Tapi masyarakat Kalau lelaki lain, perempuan Lain ha, Contoh kalau masjid Masjid tu perkataan muzakka ke mu'annas Masyarakat kan Jadi kalau masjid paling cantik Masjid Ahsan Tapi kalau sekolah Madrasah Tun Ada Tun tak? Ha, kalau ada Tun ni biasanya Perempuan Sebab tu kalau orang nak bagi Tun Jangan terima Sebab dia menunjukkan Perempuan Madrasah Tun Siki Natun boleh faham? Okey, kalau sekolah madrasatun paling baik. Madrasatun husna. Jangan cakap ahsan. Boleh faham? Makna sama aja, ahsan dengan husna sama. Jadi dalam ayat surah Yunus Allah kata apa? Bagi orang yang berbuat baik husna. Allah tak kata ahsan. Makna apa? Husna tu lebih dia refer kepada makna apa dia? Syurga. Jannatun tu mu'annas Jadi bila sebut husna makna dia Surga Sebab tu husna Jadi siapa yang buat baik Ya Allah Balasannya apa? Surga Maksud buat baik itu kepada siapa? Ha, dia buat baik kepada orang Kalau buat baik pada diri sendiri Dia tak panggil ahsanu Itu dia panggil orang baik Ada orang baik tapi tak buat baik pada orang kan Jadi yang akan dapat syurga siapa? Yang suka buat baik kepada orang. Banyak kita dengar hadis kan kadang-kadang dia kerja dia pada buat ranting tengah jalan je. Itu pun penyebab dia masuk syurga. Tapi kalau dia buat ranting dalam rumah dia masuk syurga tak? Tak. Sebab tak melibatkan orang. Okey, jadi ha? hmm itu memang tanggungjawab dia Rumah dia takkan nak suruh jiran pergi angkat duri tu Itu tanggungjawab dia Tapi di luar sana jalan raya bukan tanggungjawab dia Dia buat tu secara Sukarela, Sukarela. bukan wajib Okey jadi dalam ayat ni, siapa yang buat kejahatan, maka su'ah. Su' mana? Paling buruk Mu'annas Dia sama Husna Su'a Kubra ha, Sama Kenapa Allah kata Siapa yang buat jahat ni Balasannya paling buruk Apa maksud paling buruk? Ya, kenapa Allah sifatkan Neraka tu Paling buruk ada Maknanya apa tu? Allah nak begitu apa? Bila Allah guna perkataan Su'a Allah tak kata Balasan orang yang buat jahat kejahatan tak. Allah kata paling buruk. Sebenarnya Allah nak kita tadabbur perkataan su'a. Ah. Bila kamu masuk neraka, itulah azab yang paling paling buruk. Tidak akan ada yang lebih teruk daripada itu. Maka takutlah pada azab yang paling buruk itu. Bila kita tadabbur boleh tak ayat tu menginsafkan kita? Ya. Okey, kemudian siapa yang buat jahat balasannya paling buruk kemudian apa antara kejahatan besarnya ankazabu biayatillah dia mendustakan ayat Allah wa kanu biha yastahzi'un dan mereka dengan ayat Allah memperolokkan jadi apa beza mendustakan dengan memperolokkan ada dua perkataan kan satu kazabu yang kedua yastahzi'un Hmm? Yang mana lebih teruk? Ah, ha, yang lebih teruk ialah yang mempermainkan. Dia dusta ni macam dia dia kata lah tak ada lah hari akhirat, tak ada lah azab kubur itu mendustakan. Tapi kalau mempermainkan dia dusta tambah. Ah, ha, contohlah Allah sebut dalam Al-Quran surah Muddasir Alayha tisa'ata asyar Penjaga neraka tu 19 Kan? Allah tak sebut 19 apa Tapi orang musyriki Mekah dia kata apa? 19 dia Dia kata aku Saya lupa nama apa tu Dia kata aku akan belasah 17 Kamu ambil dua orang Itu mempermainkan ayat Allah ada ayat Allah kata, Allah kata apa neraka uh, buah zakum buah zakum tu pokok zakum berasal daripada neraka dia kata apa tengok mana ada gila dalam api boleh tumbuh pokok tengok dia permainkan ayat Allah Kita kalau campak benih durian dalam api keluar tak pokok durian Tak kan Tapi kalau dalam neraka keluar tak pokok keluar. sebab Allah tu Maha ber berkuasa. Jadi yastahziun lebih teruk daripada kezabu Ada ulama mengatakan termasuklah orang mempermainkan ayat Allah pada dia. Ha, dia menggunakan ayat-ayat al-Quran untuk kepentingan dirinya. Kadang-kadang untuk merawat penyakit. Tapi dia tak faham pun ayat tu. Itu juga termasuk mempermainkan ayat. Kadang-kadang dia -kadang gantung ayat. Tanya maksud, apa dia maksud? Tak faham. Apa pengajaran? Tak faham. Itu mempermainkan ayat Allah. Bahkan dia merendahkan ayat Allah hanya untuk untuk jampi, jampi untuk melindungi daripada hantu. Ya Nabi suruh apa dia? Kalau nak lindung rumah daripada syaitan. Tampal ayat ke apa dia? Ha, baca surah ha, itu dia tak pakai. Sebab apa? Panjang. Walaupun dia daripada Nabi Tapi kalau ustaz cakap Tampal, ha, okey lah Okey Habis lah ayat 10 Ayat yang ke-11 Allahu yabda'ul khalqa Summa yu'iduh Summa ilaihi Turja'un Tengok Allah kata apa? Allah yang ia berda'u memulakan ...khalqah, ciptaannya semua yu'iduhu kemudian dia mengulanginya mengulangi apa tu? mengulangi ciptaannya ayat ni menunjukkan apa? apa yang Allah nak beritahu? Ha? apa dia? Allah nak menunjukkan bukti adanya hari kebangkitan. Dan apa hubungan dengan ayat sebelum tu? Ayat sebelum tu orang kafir tak percaya pada hari. Jadi ayat ni Allah jadikan sebagai bukti hujah bahawa ada hari kebangkitan. Dari segi dari segi mana ni? Ayat ni menjadi bukti ada hari kebangkitan. Tak. Ha, dari segi apa? Iaitu Allah memulakan ciptaan kalau Allah memulakan ciptaan makna daripada apa? Kosong. Daripada tiada. Jadi kalau daripada tiada Allah mampu mencipta manusia, maka untuk ulang, bukan memulakan kali kedua, tapi nak ulang. Apa mana ulang? Benda dah ada lah. Sebab itulah salah bila kita kata, bila dibangkitkan daripada kubur, Allah cipta makhluk yang baru. Salah. Kenapa salah? Ha? Huh? Kalau kita kata Allah badan kita semua dah hancurkan bila masuk kubur semua hancurkan. Kecuali Aa, kecuali badan siapa yang tak hancur? Ada. Apa dia? Tak Firaun hancur. They badan siapa yang tak hancur? <tuk> <toh> -tuk. <tuk> <tuk -tuk> tak, yang ada dalil badan Nabi sahaja. Nabi kata Allah mengharamkan bumi memakan jasad para nabi. Jadi badan jasad para nabi kekal seperti mereka mati sampai kiamat. Adapun syuhada, adapun yang hafal Quran tak ada dalil. Tak ada dalil. Tetapi ulama kata Allah berkuasa menjadikan. Ada Allah nak mayat orang tu tak hancur. Mungkin sebab dia hafal Quran, mungkin sebab dia mati syahid. Tapi nak kata orang mati syahid mesti tak hancur, tak boleh sebab tak ada dalil. Nak kata orang hafal Quran tak hancur, tak boleh sebab tak ada dalil. Yang ada dalil hanyalah jasad. Macam jasad kita ni hancur tak? Hafal Quran pun tak, syahid pun tak. Hancur ke tak? Hancur. Uh, dan akan tinggal apa? Tulang. Tulang apa ni? Semua yang hancur pun akan tinggal satu Tulang dia panggil apa? Bukan tulang sulbi Dalam hadis tu dia panggil Mana ada Mana ada hadis bahasa Inggeris ha? Hajbu az-zanab Bukan tulang sulbi Hajbu az-zanab Tulang tu Dan walaupun dah hancur Tinggal tulang tu Bila tiup sangka kala yang kedua Allah turunkan Hujan hujan tu menimpa tulang tu maka akan jadi semula, jadi semula seperti badan kita yang asal itu mana Allah ulang bukan cipta baru kalau Allah cipta baru makna apa yang yang buat jahat orang lain dia kena azab kan selamat tak kita sebab itulah Allah ulang balik makhluk yang sama bukan cipta baru Okey, jadi sini ayat ayat ni Allah nak bagi tahu apa? Kepada orang yang tak percaya pada hari kiamat. Kalau Allah boleh mulakan ciptaan daripada kosong, maka untuk ulang lagi mudah. Ayat ni ada kaitan tak dengan kita? Ayat ni lebih kepada orang yang tak percaya pada hari akhirat. Ada kaitan tak dengan kita? Kita percaya tak pada hari akhirat? Percaya. Kalau mati sekarang boleh? Ha? Ah, ha, kenapa tak bersedia? Kata percaya Apa dia? Tak, kalau dah percaya pada hari akhirat Apa patut kita buat? Bersedia Tapi bila kata mati sekarang Kenapa tak bersedia? Mana? Tak percayalah tu tak, orang beriman sepatu orang beriman tahu tak mati tu boleh datang bila-bila masa. Kalau dia tahu ada hari akhirat dan mati boleh datang bila-bila masa, orang beriman kena sentiasa bersedia. Bila tak bersedia tu mana ada ada sentirong. Sebenarnya dia tak berapa percaya pada hari, -hari akhirat kecuali mulut je. Kadang-kadang solat lambat, kadang-kadang buka aurat, kadang-kadang kan lalai tapi mulut cakap percaya pada hari akhirat Orang percaya dia tak akan buang masa Walaupun Satu saat Betul? Ha, kita tengok lepas raya nanti kan ha. Ada tak rupa orang percaya pada hari akhirat Berapa hari kita raya Lepas tu kita mula puasa enam Hari ke berapa syawal Kalau puasa sebulan Tak tahulah percaya pada hari akhirat ke Percaya nak hidup lama jadi sebenarnya ayat yang macam ni sebenarnya bukan nak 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 apa ni nak tepis akidah pegangan orang kafir saja tapi juga kepada orang Islam yang kadang-kadang mereka lalai untuk bersedia dengan kematian. Okey, kemudian Allah kata apa? Allahu yabda'ul khalqa summa yu'idu summa ilahi Kemudian hanya kepadanya kamu dikembalikan. Semua ni kita tak akan rasa Kecuali bila betul-betul dah ha, ah, Mati ha, ah, Masa tu baru terbayang Tak ada siapa yang boleh bantu kita kecuali Allah Ok ayat 11 Ayat 12 وَيَوْمَ تَقُومُ وَيَوْمَ تَقُومُ السَّاعَةُ يُبْلِسُ Pada hari pada hari takumus sa'ah berlakunya kiamat yublisu al mujrimun yublisu pun mana dia ada tak perkataan yang dekat-dekat dengan yublisu ha? ha? iblis sebenarnya iblis daripada perkataan ni dia terjemah apa tu yublisu ah ha, putu asa satu lagi makna yublisu ialah diam yang mana yang mana satu betul dua-dua betul Allah nak bagi tu orang kafir bila berlaku kiamat je masa kat dunia macam-macam hujah dia, macam-macam alasan. Tapi bila berlaku kiamat je terus diam dan putus asa. Terus tak cakap apa-apa. Sebab apa? Ah ha, maksud tu dia betul-betul yakin rupa-rupanya hari kiamat ni memang ada azab kubur pun memang ada dan hari akhirat lagi ada. Jadi Su, dia beli sumaknya dia putus asa. Jadi tahu tak kenapa iblis dipanggil iblis? Iblis tu makna dia putus asa. Kenapa tahu tak? Ah ha? ha, sebab bila dia dilaknat oleh Allah, bila dia kufur Allah laknat dia, apa makna laknat? Putus Allah putuskan daripada rahmat Allah. Maka ketika itu iblis putus asa, maka dinamakan iblis dia putus asa daripada rahmat Allah maka sebab tu lah dia dia pulun habis-habis untuk menyesatkan manusia sebab bagi dia rahmat Allah tak mungkin dapat sebab tu lah bagi orang Islam haram kita berputus asa daripada haram walaupun sikit je ha, contohlah saya ni tak ada harapan dan nak nak apa ni nak hidup menjadi lebih baik sebab saya Sintesa buat dosa ha, Itu pun ayat tu dah boleh membawa kepada haram Sebab kita berputasa Daripada rahmat Allah Allah kata Allah akan ampunkan dosa Walaupun sebanyak Seluas langit Walaupun tak mungkin dosa kita banyak tu Tapi kalau banyak tu pun Allah akan Ampunkan Ingat Kisah Nabi Ya'qub AS Err uh, bila semakin ditekan semakin banyak musibah apa jadi pada Nabi aku mula-mula Allah tarik Nabi Yusuf lepas tu dia sedih sampai buta mata yang ketiga yang ketiga apa dah Allah tarik lagi seorang anak dia iaitu tengok ah oh, musibah Bu Yamin musibah tertimpa-timpa tapi selepas tiga musibah tu Apa jadi dengan Nabi Yaakob? Oh harapan dia Sangka baik dia pada Allah semakin naik Semakin dia arahkan adik-beradik dia Anak-anak dia Kamu pergi cari Yusuf Dia lagi yakin Yang Nabi Yusuf masih ada dan selamat Dan Bu Yamin pun akan selamat Jadi orang beriman semakin ditekan Semakin Semakin kuat dan semakin bersangka baik pada Allah Okey. Jadi pada hari itu orang-orang kafir akan berputus asa dan diam. Tapi kita dengar tak orang kafir dalam al-Quran ada ketika dia bercakap. Bahkan kadang-kadang di akhirat besok dia menafikan kepada Allah, "Wama kunna musyrikin. Kami tak pernah syirik pun." Dia bercakap bohong lagi. Tapi dalam ayat ni Allah kata apa? Diam. Yang mana satu betul? Dalam surah Yasin pula Allah kata kami tutup mulut mereka dan yang bercakap pada yang bercakap tangan kaki menjadi saksi. Jadi ada ketiga Allah kata diam, ada ketiga Allah kata Berca mereka bercakap bahkan mereka berdusta lagi di akhirat kata ulama sebab tempuh di pada mahsyar tu terlalu lama 50 50000 tahun macam-macam boleh berlaku ada ketika Allah biarkan dia bercakap ada ketika Allah tutup mulut dia ada ketika Allah kata apa diam sebab masa tu terlalu lama Okey ayat yang ke-13 ni ayat pendek-pendek eh walam yakullahum dan dan tidak ada ini bagi orang-orang kafir tidak ada bagi mereka min syuraka ihm daripada sekutu-sekutu mereka syufa'a syufa', ah. syufa ah apa dia pemberi syafaat ah. kalau seorang syafiun kalau ramai syufa'a ah. apa maksud ayat ni Dia orang-orang tak beriman Antara sebab dia sembah selain pada Allah Berhala ke Dia sembah orang ke Salah satu sebabnya apa dia? Supaya dalam keadaan terdesak Dalam keadaan mereka perlu bantuan Mereka akan minta bantuan Tuhan mereka ni Maka Allah pun jawab Allah kata apa? Pada hari itu Tuhan-Tuhan yang mereka sembah Tak mungkin menjadi Penolong mereka Ataupun pemberi syafaat bahkan Allah kata wa kanu bi kafirun bahkan sekutu mereka sendiri ataupun apa yang mereka sembah kufur kufur kepada mereka dia kata apa eh aku bukan tuhan kamu lah kawan mana ni yang kekal sampai akhirat kawan yang berkata, berkata. ha saya bagi jawapan. Pertama kawan masa sekolah. Yang kedua kawan setaman. Yang ketiga kawan sepejabat. Yang keempat kawan kelas tadabbur. <silence> <silence> yang kelima kawan orang yang bertakwa. Sebahagian wow. kamu baik macam mana daripada tadika sampai universiti sampai kerja sama pun. Duduk satu taman. Tapi kalau tak bertakwa Kamu akan bermusuh dengan dia Walaupun duduk satu kelas tadabur Tapi tak bertakwa Kamu akan bermusuh Walaupun satu kelas tadabur dan intikah di surau mawadah Tiga kali Ramadan berturut-turut Subhanallah Nilai apa tu? Nilai takwa Allah sebut dalam surah apa tu? Semua kawan akan jadi musuh Kecuali orang bertakwa je Surah apa? Uh, rasanya dah Siapa yang dah khatam sepanjang bulan Ramadhan ni? Ada dah khatam ke? Ha? Wah, kita tanya dia, dia cakap ustaz pula Sebab semua ni mazhab syafi'i kan? Ha, mazat syafi'i khatam dua kali sehari Takkanlah tak boleh seminggu sekali ke khatam? Qatadah Imam Qatadah dia khatam bila 10 akhir Ramadan 10 akhir Ramadan dia khatam sekali sehari bila 10 akhir kalau bulan Ramadan 3 kali 3 hari sekali khatam kalau bulan lain seminggu sekali khatam tapi 10 akhir Ramadan satu hari sekali oh hebat kita kata macam mana dia boleh baca dan khatam 30 juzuk satu hari tak buat kerja lain ke dia pun lagi pelat pada kita macam mana dah 2 tahun tak khatam-khatam <Sess> kita kalau tak ada bulan Ramadan tak tahulah boleh khatam tak Quran kalau ada bulan Ramadan pun belum tentukan katalah dia tak kata tak ada bulan Ramadan tak tahulah apa hubungan kita dengan Al-Quran Okey Buka surah Az-Zukhruf Ayat 37 Surah Az-Zukhruf Ayat 37 surat 43 43 Tiga puluh tujuh Ada ke? Eh? Oh sorry sorry Hilak Enam puluh tujuh Enam puluh tujuh Allah kata apa? Al-akhila Al-akhila apa dah? Al akhlaq tu daripada Khalil, Khalil. Nabi Ibrahim dipanggil Khalilullah kan? Jadi al akhlaq daripada Khalil. Maknanya apa tu? Kawan-kawan yang sangat baik masa kat dunia, semuanya akan menjadi aduun Biasa perkataan aduun ni Allah guna pada siapa? Syaitan innahu lakum Surah apa tu? Patutlah hafal. Ha? Jadi sepatut syaitan jadi musuh tapi bila di akhirat yang jadi musuh kita apa? kawan baik kita kecuali kecuali orang bertakwa apa-apa takwa puasa pun untuk menjadi orang bertakwa berkawan pun kalau nak kekal pilihlah orang yang bertakwa apa ciri-ciri kawan yang bertakwa sebab kita nak tak kawan kita berterusan di akhirat besok dan dia bantu kita di akhirat besok nak tak ha, kalau nak kena pilih orang bertakwa kalau nak orang bertakwa kena tahu apa ciri-ciri orang bertakwa supaya kita tidak tersalah pilih apa dah apa dah ni kita semua ada kawan kan semua ada kawan ni tapi belum tentu kawan kita orang yang bertakwa mungkin di akhirat besok dia hentam kita balik kamu ni apa dia ni? Kawan dengan kamu aku buat salah pun tak tegur. Menggil, terpadakan... Apa dia? Tak, Allah sebut dalam Al-Quran sifat orang bertakwa apa dia? Pertama, yunfiku nabi sarai wa tarra. Suka infak hartanya ketika senada. Ah ha. ha. yang kedua, kazimin al-ghaiza. Boleh tahan marah. Kalau kawan kita sikit-sikit marah, sikit-sikit marah, jangan berkawan. Ya, sebab dia belum bertakwa. Yang ketiga, dah suka maafkan orang. Walafina suka maafkan orang. Pantau orang buat salah. Ha, kamu sebelum minta maaf saya dah maafkan. Yang keempat, bila dia buat dosa Orang bertakwa Bila buat dosa je Terus dia ingat Allah Terus bertobat Dan dia tidak kekal dalam dosa Boleh? Kadang-kadang kita berkawan Orang tak salat Ya Allah Janganlah Berkawan Dengan berdakwah lain ha? Orang tak salat Kita tak boleh berkawan tapi wajib tak kita berdakwah. Hal lain berdakwah dengan berkawan lain. Orang buka aurat kan. Boleh tak kita berkawan? Tak boleh. Sebab dia tak bertakwa. Tapi wajib tak kita berdakwah. Kita jadikan dia orang bertakwa barulah kita jadikan dia kawan. Lepas tu Nabi pesan Al-mar'u ala dini khalilihi Seseorang akan ikut agama Kawan baik dia Mesti sikit sebanyak terpengaruh Maka Nabi kata perhatilah siapa kawan kamu. Perhati dan pilih baik-baik. Semoga kawan kita yang ada hari ini adalah orang bertakwa dan akan kekal sampai ke akhirat insya-Allah. Ini kawan akan jadi musuh. Tapi Allah cerita lagi dahsyat apa dia? Lagi dahsyat apa dia? Yang akan jadi musuh kita siapa? Anak kita, isteri kita. Bahkan kita kalau ada orang masuk neraka Bila dia nak keluar neraka Dia akan guna siapa untuk menebus Dan supaya dia dapat keluar Dia akan guna siapa Oh Dia tak cari sepupu dia, pakcik dia Kawan masa kat sekolah Tapi dia cari orang paling dekat Kalau boleh nak ambil anak dia Ganti tempat dia dalam neraka Dia yang keluar Di dunia terbalik Kalau anak dia masuk penjara Dia rela dia masuk penjara Anak keluar tapi di akhirat besok dia masuk neraka dia nak tebuskan isteri ke anak ke bapa ke biarlah ganti tempat dia. Menunjukkan apa? Di akhirat besok dah tak ada dah rasa sayang, cinta, hubungan, tak ada langsung. Yang penting apa dah? Nak lepas daripada neraka je sebab tak ada siapa yang sanggup tahan duduk dalam neraka yang panas 69 kali ganda. Dalam surah apa tu? Allah Allah gambarkan ahli neraka nak tebuskan anak isteri mengambil tempatnya. Surah apa tu? Surah, surah. Ali Imran bukan. Ah, cuba buka surah tak ingat. Surah Az-Zariyat. Sorry, sorry, surah Al-Ma'arij Ayat 11 Buka surah Al-Ma'arij Ayat 11 12 13 dan empat belas hmm? Surah ke berapa? Tujuh puluh Sebelah, dua belas, tiga belas, empat belas Ah ha, masing-masing ah. Ha? Masing-masing baca terjemahan. Saya ingat boleh faham Ha. Baca terjemahan dan fahamlah apa yang Allah nak cerita. Benda ni belum berlaku. Tapi Allah cerita awal-awal kepada kita supaya kita ambil peringatan supaya kita jangan jadi macam mereka. Anak sendiri pun dia nak campak dalam neraka. Dah, masing-masing baca dah. Boleh faham kan? itu antara gambaran dahsyatnya hari akhirat. Sampai anak pun dia nak campak dalam neraka untuk bebaskan dirinya. Okey, cukuplah. Kita berhenti setakat ayat 13. Ada soalan? InsyaAllah dengan kita mentadbuk Al-Quran dan kita ikut ajar Al-Quran Barulah kita layak menjadi orang bertakwa Sebab Al-Quran adalah hudan lil muttaqi Tanpa pandu Al-Quran tak mungkin kita menjadi orang bertakwa Tak ada? Okey. Uh, dan pesanan saya uh, di sepuluh akhir Ramadan dan malam ni pun malam Sini kerja. Perbanyakkan ibadat, perbanyakkan baca Quran, perbanyakkan tengok tadabbur al-Quran. Yang kelas tadabbur satu bab kan. Tapi masa-masa lain tu yang tak ada kelas, tengok terjemahan. Ada ayat yang kita boleh faham. Kadang-kadang dengan faham ayat tu lagi menjadikan kita lebih cinta pada Allah daripada kita membaca sahaja. Dan jangan buang masa. Setiap saat, setiap waktu yang kita buang akan disoal oleh Allah Subhanahu Wa Taala. Ingat empat soalan yang Allah akan soal bila dibangkitkan daripada kubur. Pertama tentang umur kita, ke mana kita habiskan. Yang kedua tentang waktu muda kita. Yang ketiga tentang ilmu yang kita belajar adakah diamal ataupun tidak dan yang keempat tentang harta kita jadi bila beli barang tu pastikan dia tidak membazir dan bukan perkara yang Allah murka sebab Allah akan soal satu persatu walaupun satu sen jadi kalau ada barang-barang contohlah kadang-kadang rumah kita banyak barang-barang yang masih boleh pakai tapi kita tak pakai dan kita simpan itu Allah akan soal tu pakaian kita, kasut kita. Jadi saya saya cadangkan kalau boleh infak semualah walaupun barang terpakai. Paling-paling kurang kita tak kena soal. Sebab nabi ada satu bekas bekas makanan nabi pecah. Tengok, nabi sangat-sangat berjimat dan sangat mengelakkan pembaziran. Bekas makanan nabi pecah, nabi buat apa? Nabi tampal dan Nabi pakai lagi Pengajarannya apa? Nabi tak akan buang Selagi mana boleh pakai Jadi selagi boleh pakai Pakai Dan selagi boleh pakai Tapi tak pakai Bagi ke orang Bagi ke orang Tu pakai yang kita dalam almari Allah akan soal tu Kasut kita kat rak kan Bek tangan tu yang masa muda Simpan buat apa? Ya Allah kan soal walaupun sebesar zarah betul Bila saya ingat hadis Nabi bekas makanan yang pecah Nabi tampan dan guna ya Allah banyaknya barang-barang mangkuk pinggan tak pecah pun tak perlu tampar tapi simpan dalam almari Bukankah ke itu pembazirah Hh hmm? buat perhiasan tak ada siapa nak tengok pun ha? orang pun tak datang tahu rumah kita buat penat dia ha? Okey kita tutup dengan baca tasbih kafarah. Subhanakallahumma wa bihamdika syada la ilaha illa anta astaghfiruka wa atubu ilaik. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.